Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry ya guys, sebab apa tadi saya sikit sebab ada rambut dekat mulut. Okay, sekarang kita main ABTM Season 4. Akhirnya main juga. So sekarang sudah sampai bulan 12. Bulan 12 baru start lagi ya, sebab sistem ada masalah. Okay, saya main Minecraft sebab data Roblox rosak. So saya main Minecraft je lah. Nanti kita boleh main server. Okay, so play. Wait, kenapa gelap semacam je ni? Sudah ada jalan. Guys, dulu ini pasti je tau guys. Sebab 60 months buat sudah baru dah. Berapa bulan ya kita tak rakam? Tadi saya tengok video bulan berapa, video apa yang terakhir yang kita buat tu. Okey, sekarang ada jalan. Wih, gelapnya. Wah. Jalan reverse ni. Wish, wah, it's dark ni. Tak letak barrier, malas. Cepatlah. Reset ke belum ni? Ada tambahan tu. What? Kena guna jalan, Off the Iceland Train Station Penjagong. Berangu. Kang Belanda Train Station Penjagong. Berangu of the Iceland of the Tower. Ini saya rasa ni bulan lepas ni kot baru buka. Kosong ke ni? Oh, kosong eh. Lupa pula kosong. Kosong lah guys. Tak boleh lalu lagi. Okay. Apa ni? Train Station Penjagong. Nyangka. Bulanda. Bulanda arah sana. Kenapa arah sini? Macam Kuala Lumpur pula. Gang of the Ice. Sekejap. Baru perasan Bulanda ni apa? Bulanda ini adalah nama asal Belanda. So sekarang sudah ubah menjadi Bulanda sebab Belanda tu negara bukan bandar. Of the Iceland patah balik, you turn. Of the tower patah balik. Terus dan pergi ke bawah. Patah balik lah tu. Okay, kita pergi kat sini dulu. Patutnya papan tanda arah ke mana ya? Arah ke sini balik. Ni. Patutnya anak panah yang atas tu pergi ke kanan bukan ke kiri. Kalau ke kiri Malaysia lah rupanya. Wah. Betul. Betul lah. Bulanda arah sana, ke dapat arah sini pula. Kan? Bulanda Train Station Penjagong Kang. Of the Tower of the Iceland Berangu. Berangu lah. Wow, semua lampu sudah terbuka. Bagus. Apa ni? Kang. Mana pula datang bandar Kang tu? Berangu Train Station Penjagong. Wah, macam best je. Nanti kita nak pergi ke Berangu nanti. Lupa pula. Walaupun tak ada bumbung, tapi tetap station juga. Wow. Cepat duduk. Lupa buat.
mereka tak ada, tak letak lagi apa rail tu sebab okey. Oh, ini tempat parking eh? Kenapa Belanda arah sini? I don't know. Okay, arah tu. Okay, so kita pergi kat sini dulu. Huh? Berang Kang. Wah, Kang. Kang. Ya, yeah, aku tahu Kang. Oh, ini tempat sambungannya. Okay, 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 okay. Saya random tersebutkan berapa. Oh guys, tengok ni. Macam mana boleh sambung lah? Boleh pula tu. 60 main buat. Beberapa bulan kita tak jumpa. Of the Iceland Berang. Berang Kang. Wey, sangkut kat pokok ah. Hebat betul. Kita kat sini dulu lah. Gelap betul weh. Haa, gelap ni. Waktu malam ke ni? Malam dah. Kita cheating lah. Tak payahlah. Kita nak mula ni. Macam mana lah? Jalan lah gelap lah. Lampu ni tak ada jalan eh? Haa, tak ada jalan. Dah nama jalan tak ada lampu. Ya guys, jalan nama jalan tak ada lampu. Sedangkan dah ada dah jalan, dah bagi jalan dah. Nama jalan, jalan tiada lampu. So, tengok ni. Episod 5 tu anduk lambat lagi. Oh, 60 minit dah tak ada dah. Oh, penat kot mereka. Beberapa bulan mereka tunggu kat sini. Berang Kang. Oh, sejak kita sudah kembali ni, rasa macam best pula tengok bandar ni. Kita main lagi ya. Okay. Okay. Main lagi ya. Train station pen... Oh. Tu butang. Berang Kang. Kang. Oh, papa tadi tak ada kat situ lagi. Tunggu 60 minit sebuat papa tadi baru ni. Berang Kang. Ini kalau kita boleh jumpa ni. Hebat ni weh. Ni nama jalan tak ada lampu. Sebab siapa yang bagi jalan ni? 60 min. 60 min sebagi jalan ni jalan tak ada lampu. Asam sangat weh. Hai Renze. Tengok ni dulu. Dah gelap dah weh. Takkan kita duduk je. Berang. Hebat betul weh. Bulanda. Kang. Transition penjaga. Of the towers. Of the Iceland. Apa tu? Berang. Okay guys. Gelap sangat ni guys. Kita ni je guys. Ada tak ada lampu lagi. Mungkin kena paksa cik lah, tak nampak. 60 minit kenapa bagi jalan macam ni? Jalan tiada. Okay. Okay. So itu sahaja guys untuk video kali ni. Jangan lupa ya. Wih, best betul. Kita pergi around 1, 3, 4 nak buat apa? Episode 5 tu unlock. Tu unlock tu. Okay guys, itu sahaja video ini. Don't forget to subscribe. Okay, bye. Ui, best betul lah. Nanti kita ni ya, tengok lagi ya. Ada apa-apa yang benda yang baru ha? Ya. Yeah.